menghayati dan kita mengambil beberapa cabisan iktibar daripada beberapa doa yang menjadi sepatutnya bacaan harian kita pun dalam kehidupan beragama kita. Dan doa ini daripada mana? Daripada Al-Quranul Karim. Doa daripada Al-Quranul Karim yang sepatut sewajarnya lah menjadi bacaan harian kita untuk kita angkat rintihan, munajat, permintaan, permohonan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صلاة وسلاما على حبيبنا المصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى آله من اهتدى. ربنا افتح بيننا وبين قومنا في الحق وأنت خير الفاتحين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم زدنا ولا تنقصنا وأكرمنا ولا تهنا وأعطنا ولا تحرمنا وآثرنا ولا تؤثر علينا إنك على كل شيء قدير. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي يا رب العالمين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يرفع الله الذين آمنوا منكم وَالَّذِينَ أُوتُوا الْعِلْمَ دَرَجَاتٍ. Allah Subhanahu wa taala mengangkat kedudukan orang-orang yang berilmu dan orang-orang beriman di kalangan kamu dengan darajah yang tinggi. Shadaqallahul azim. Berbahagia dan hormati yang dikasihi Al-Fadhil Tan Sri Nazir Masjid Al-Falah dan seluruh kehadiran para jamaah pada pagi ini, dengan tak dilupakan Al-Fadhil Ustaz Haji Muhammad Zuhairi, Tuan Imam kita, dan yang dikasihi dan hormati pastinya seluruh kehadiran yang hadir pada pagi ini di pagi 5 Zulhijjah, tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Pertama-tama alhamdulillah, bersama-sama kita merafakkan kesyukuran kita kepada Allah Rabbul Jalil di atas nikmat berpagi-paginya kita di awal pagi yang penuh barakah ini, dalam suasana kita mengharapkan Allah Subhanahu wa taala meridai kita. Allah Subhanahu wa taala berikan kita hidayahnya yang berpanjangan, anugerahkan kepada kita rahmatnya yang berterusan, dan diberikan kita pintu-pintu keselamatan yang menyelamatkan kita dalam urusan-urusan dunia ini, hinggalah keselamatan yang paling utama di saat kita semula meninggalkan alam ini, berada di alam barzakh, dan keselamatan yang paling kemuncak di padang mahsyar, di saat kita benar-benar akan menghadap Allah secara berkeseorangan, seorang-seorang, tanpa rakan taulan, tanpa keluarga dan anak pinak, sama-sama kita menghadap seorang-seorang Allah Subhanahu wa taala pada hari itu. Maka pastilah yang kita harapkan sangat-sangat ialah keamanan dan keselamatan yang membawa kita ke syurga, bukan ke neraka, membawa kita ke jalan yang penuh kemuliaan,
bukan ke jalan penuh dengan kecelakaan dan kemusnahan. Tuan-tuan, ini semua di antara perkara yang kita kena fikirkan sekarang ini dan kita kena lakukan sesuatu. Kerana perjalanan hidup ini, tuan-tuan sekalian, mesti dihiasi dengan kesempurnaannya. Di antara kesempurnaan dalam kita hidup ini pasti ialah dengan kita berilmu. Betullah dalam hal ini tidak ada suatu kompromi langsung bila bercakap tentang ilmu, kerana ilmu adalah merupakan suatu pemandu yang boleh memandu kita menerangi jalan-jalan kehidupan kita. Cahaya akan menjadi cahaya yang boleh membawa kita ke jalan yang benar, bukan yang salah. Jalan yang baik, bukan jalan yang buruk. Jalan yang boleh membawa ke syurga, bukan jalan ke neraka. Pada pagi ini, tuan-tuan sekalian, kebiasaannya kuliah subuh saya adalah kuliah subuh umum tanpa kitab. Tetapi tetap berkitab. Mesti kitab ada. Depan saya pun 2-3 kitab saya buka. Tetapi lebih pada pagi ini saya ingin mengajak tuan-tuan untuk merenungi, menghayati, dan kita mengambil beberapa cabisan iktibar daripada beberapa doa yang menjadi sepatutnya bacaan harian kita pun dalam kehidupan beragama kita. Dan doa ini daripada mana? Daripada Al-Quranul Karim. Doa daripada Al-Quranul Karim yang sewajarnya lah menjadi bacaan harian kita untuk kita angkat rintihan, munajat, permintaan, permohonan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Ketika ditanya kepada Al-Imam Al-Hasanul Basri rahmatullahi alaihi, apakah di antara sebaik-baik permintaan, sebaik-baik permohonan antara seorang hamba kepada Allah Rabbul Jalil, apa cara permintaan yang paling terbaik? Apa kata Al-Hasan Al-Basri rahmatullahi alaihi? Tak ada satu permintaan lebih utama, yang lebih terbaik, melainkan seorang hamba berdoa di atas apa yang Allah beri kepadanya untuk didoakan. Dia berdoa di atas apa Allah beri kepada untuk didoakan. Maksudnya apa, tuan-tuan? Maksudnya, sebaik-baik rintihan kepada Allah, kata Al-Basri, berdoa dengan doa yang Allah berikan kepadanya. Yang Allah beri kepadanya. Maka, apa doa yang Allah beri kepada kita? Dari mana doanya? Dalam Al-Quranul Karim. Allah beri kepada kita doa dari mana? Dalam Al-Quran. Dalam ayat Al-Quran, itulah bacaan doa kita. Itulah sebaik-baik rintihan kepada Allah, kata Al-Imam Al-Hasan Al-Basri. Tak ada yang lain. Kenapa sebaik doa kepada Allah? Kerana Allah mengajar kita untuk berdoa kepadanya. Dan apa diminta itu Allah beritahu. Bagian. Kamu nak apa? Ini dia. Itu rahsia besar daripada doa Al-Quran, tuan-tuan. Sesuatu yang tak boleh kita nak bicara secara mudah. Sehingga ada ulama yang kata, termasuk seorang tokoh besar dalam bidang ulum Al-Quran, Al-Syekh Al-Marhum Mana Al-Qattan. Dia kata apa? Mengamali, membaca, dan sentiasa menyebut doa pada Al-Quranul Karim adalah satu tanda betapa taqarruban bainal abdi wa rabbih. Orang yang membaca, mengamali doa Al-Quran, doa Al-Quran yang ajar itu menandakan taqarruban bainal abdi wa rabbih, menandakan dekatnya seorang hamba dengan Allah Azza wa Jalla. Kedekatannya daripada mana? Kata Syekh Mana Al-Qattan Al-Marhum, bila kita mengamali, membaca dan menyebut doa yang diajar Allah dalam Al-Quranul Karim. Subhanallahil Azim. Patut kita tak kekurangan dalam bab ini. Kalaulah kita tidak mengamali doa-doa yang dicipta ataupun yang dibawakan oleh para alim ulama. Saya taklah kata doa ulama itu tidak baik. InsyaAllah banyak doa-doa alim ulama kita mereka amalkan, menepati dari sudut rintihan menuju kepada Allah. Alhamdulillah, bagus sangat. Dan ulama kita ada di sana jasa besar mengumpulkan doa-doa sampai kepada kita. Tetapi
Saat bila kita benar-benar menjaga, membaca dan istiqamah dengan pada Al-Quran, itu yang lebih afdal. Lebih afdal. Sebab kita berdoa di atas kalimah Allah yang ajar kepada kita. Maka pada pagi ini tuan-tuan, dalam suasana yang penuh berkat 5 Zulhijjah, hujan pun sedang turun meniti sekarang ini, barakah paginya, waktu fajar yang tenang, bahagia, menyeronokkan ini, mudah-mudahan bacaan sekan baca nanti berdoa pada Al-Quran ini, insya-Allah menyentuh hati perasaan kita, masuk ke dalam jiwa kita, masuk dalam ingatan kita, menyentuh perasaan kita semua. Tak sikit, mungkin banyak, tak banyak, mungkin sikit. Kan inilah di antara apa yang Allah ajar kepada kita dalam rintihan kita kepadanya. Antara pilihan doa pada pagi ini untuk kita ambil renungan ialah doa daripada Al-Quranul Karim, iaitu surah An-Naml ayat 19. Doa daripada Al-Quran, surah An-Naml ayat 19. Al-Quran, surah An-Naml ayat 19. Apa doanya? A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta 'alayya wa 'ala walidayya wa an a'mala salihan tardah wa adkhilni bi rahmatika fi 'ibadika salihin. Allahu akbar. Ayat ini ada cerita sebaliknya. Saya tak nak cerita tentang cerita itu, tapi yang penting, ini sebahagian doa Al-Quran yang Allah beri kepada kita untuk diucap, dibaca, difahami, dihayati, dimaknakan dalam hati jiwa kita dengan maksud yang cukup tersirat, lagi tersurat dalam doa ini. Tuan-tuan boleh bayangkan bagaimana kalau kita doa dengan doa sepanjang masa dan hari, dalam rintihan munajat kita, dalam mencari sesuatu yang boleh mendekatkan kita kepada Allah. Bila dekat, Allah rahmati. Bila Allah rahmati, Allah berkati. Allah berkati, kita makin diradainya. Maknanya tuan-tuan, apa sahaja yang kita buat dalam hidup ini, insya-Allah dalam jagaannya, dalam kerahmatan, dalam apa saja, dalam kita bekerja, cari harta, pangkat, rezeki, kehidupan, apa saja, dalam jagaan Tuhan. Sebab apa? Inilah rintihan kita kepada Allah Azza wa Jalla. Tuan-tuan sekalian, saya harap kita bukan sekadar baca saja, tapi kita ambil ingatan untuk kita amalkan. Tak boleh ratusan kali baca pun sehari, bacalah 2-3 kali. Ambil ingatan, buat catatan, dan kita livekan kuliah ini. Boleh dengar balik live-nya melalui FB Masjid. Surah An-Naml ayat 19. An-Naml 19. Seulang balik doanya, terjemahan dan kupasan sedikit. Apa rintihan kita? Subhanallahil azim. Berkait dengan kita dan amalan kita. Kita dan keluarga kita. Kita dan amalan seharian kita. Dan apa kita harapkan pada Allah Azza wa Jalla. Penghujung hidup apa kita harapkan. Tengok tuan-tuan. Antaranya ialah Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya. Ya Allah, ya Tuhanku, ilhamkan daku supaya tetap bersyukur akan nikmat-Mu yang Kau kurniakan kepadaku, wali wa ala walidayya, dan ke atas mak dan ayahku, ya Allah. Saya tuan-tuan, doa ini sudah lama dah. Bukanlah saya kata saya terbaik, tidak. Tapi saya cakap dalam nada, saya baca doa ini semenjak lama. Dan tidak tinggal doa ini, setakat pagi ni lah. Tuan-tuan sekalian, sebab rintihan macam ini, rintihan hati, jiwa, perasaan, bukan untuk kita semata-mata. Kita bercakap bukan untuk kita, nikmat, kebaikan, bukan untuk kita. Kita nampak wajah siapa? Wajah mak ayah kita. Wajah orang pernah kandungkan kita, lahirkan kita, besarkan kita, susukan kita, pelihara kita pada kecil sampai dewasa. Orang itulah yang kita tak lupai sama sekali jasanya, kebaikannya, kesuahannya. Ni tengok ni cara Allah SWT nak didik kita ni. Pasal katakan tadi,
Doa Al-Quran tuan-tuan lengkap, komplit. Tolong ambil soal. Pensel sejatuh. Pensel saja tu. Tolong ambil. Pensel. Doa komplit, lengkap, menyeluruh. Terima kasih. Ini menunjukkan bagaimana Allah Subhanahu wa taala ketika berikan kita satu benda untuk kita rintih, Allah letakkan nilai kesempurnaan yang melengkapkan apa kita minta. Saya kena sebut tuan-tuan. Sebab kadang-kadang minta mas sebut, kadang-kadang apa yang berlaku ialah kita gagal untuk mengekali doa daripada Al-Quranul Karim. Kita gagal, saya termasuk mungkin, gagal untuk mengekali doa pada Al-Quran. Sedangkan ia berada depan kita. Kita buka saja, hafalkan, boleh baca. Nak baca berapa ratus ribu kali seminggu pun silakan. Direct pada Allah Azza wa Jalla. Ini tuan-tuan, apa rintihan kita. Tengok. Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya. Kita minta Allah jadikan kita tetap bersyukur atas nikmat yang engkau beri kepadaku, ya Allah. Kalau bicara tentang nikmat ini, dalam konteks agama, kalau sebut nikmat ni tuan-tuan, kata para mufassirun, ahli tafsir menyatakan, hiya kalimatun tutlaq ala jami'an ni'amin allati a'taha Allahu iyah. Kalau sebut nikmat ni tuan-tuan, dia kalimah yang diitlak pada semua benda. Sebab dalam agama ini, nikmat itu benar menyeluruh. Tak ada dalam satu hidup, dalam hidup kita tak ada nikmat. Buka mata, nikmat. Dapat bersuara, nikmat. Dapat tengok alam cakrawala, nikmat. Dapat duduk bangun macam ni, nikmat. Dapat pegang botol, rasa botol ni kecil atau besar, nikmat. Dapat rasa air minuman seteguk dua teguk, nikmat. Nak kata apa lagi? Dapat duit masuk dalam poket, ratusan ribu, ratus ringgit, nikmat. Dapat kerja malam siang, cari harta, nikmat. Dapat keluar rumah, keluar pejabat, nikmat. Apa saja. Semua nikmat. Jadi sebab bila semua nikmat ini, ia satu kalimah yang diitlak per semua perkara. Dan kita pastilah dalam hidup ini, kebergantungan kita dengan nikmat Allah terlalu besar sekali. Dan sebab itu dalam ayat ini kita minta kepada Allah Azza wa Jalla, an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya. Kita nak sangat Allah jadi kita hambanya yang ada nilai kesyukuran. Kesyukuran yang sifatnya kata Al-Imam Ibn Katsir, kesyukuran yang mutlak. Kesyukuran menyeluruh. Sebab manusia boleh kufur nikmat. Ada orang yang tak kufur agama, tetapi dia mudah kufur nikmat. Dia kufur dua. Al-kufru kufran. Kufur dua. Satu disebut kufur din, kufur agama. Yang keluar pada agama lah, murtad contohnya. Itu kufur agama. Tinggal agama, tolak semayang, semayang menyusahkan, puasa beban, itu keluar agama. Allah ni zalim, keluar agama. Kufur nikmat, kufur agama. Kufur yang kedua ialah kufur ni'mah. Kufur nikmat. Tak keluar Islam, tetapi dianggap kufur akan nikmat. Ini boleh berlaku pada kita. Tak keluar Islam, masih Islam lagi. Kufur nikmat. Nikmat masa ada Tuhan beri. Patutnya dengan masa itu boleh bangun sembahyang contohnya. Untuk sembahyang fardu, sembahyang hajat, sembahyang sunat duha. Tapi tak guna. Dia tak keluar Islam. Kufur nikmat masa. Yang masa saya beri, Allah beri. Kufur nikmat makan minum. Bukan kufur agama. Minum, tetapi tanpa sebut nama Allah Azza wa Jalla. Dia tengok air, minum aja. Lepas dah minum, kenyang, makan nasi 3 pinggang, sendawa. Kufur ke mana tu? Kufur nikmat. Nikmat makan minum, siapa beri? Allah yang beri. Boleh rasa air seteguk, 2 teguk, nasi sepinggan. Siapa beri nikmat tu? Allah Azza wa Jalla. Tetapi tak ada sebut kalimah
Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina azabannar. Nak minum, sebutlah sepatah. Tak nak panjang pun, Bismillahirrahmanirrahim. Dah kenyang, makan minum, Alhamdulillah, syukur. Nak panjang lagi, Alhamdulillahillazi at'amana wa saqana wa ja'alana. Kita kaitkan nikmat makan dengan Allah Azza wa Jalla. Aku boleh minum, boleh makan. Allah beri aku rezeki. Itu nama apa tu? Syukur nikmat Allah Azza wa Jalla. Tapi ada orang kufur nikmat. Makanlah, kenyang-kenyanglah. Tak ada nak sedekat Allah. Aku boleh makan sebab aku kerja. Sebab aku boleh makan. Tak kufur agama. Tapi kufur nikmat. Ada something di situ. Ada kesalahan. Ini yang ditakutkan. Ini kita paling takut. Betullah kata Al-Imam Ibn Katsir, kalimah kufur ini, kalimah nikmat ini, diitolak per semua perkara. Sebab dalam Islam, dalam agama tuan-tuan, benda macam ni, perjalanan kita ni. Perjalanan kita sebenarnya. Dalam Islam, cuba kita tengok balik. Dalam semua perkara dalam urusan kehidupan, kita diajar agama apa dia? Apa ajar agama kepada kita tuan-tuan? Sebut nama Allah Azza wa Jalla. Sekalipun hujan turun, tak lebat mana pun, tapi membasahkan bumi. Islam ajar kita apa? Hujan tak lebat mana, lebat apatah lagi. Kita dibantak untuk baca doa. Allahumma sayyiban nafi'an. Jadikan hujan ini bermanfaat, ya Allah. Kita kaitkan dengan Allah Rabbul Jalil. Agama diajar macam tu. Kita buka mata belah pagi, kejap tadi, pukul 4:30 pagi, pukul 5 pagi, ada yang 3:30 pagi mungkin. Di awal pagi tadi, buka mata saja. Belum fikir nak ke toilet, belum fikir nak ke masjid, belum fikir nak buat apa. Alhamdulillah. Allazi ahyana ba'da ma amatana wa ila nusyur. Alhamdulillah, aku dah boleh bangkit pagi-pagi. Tidur semalam, pagi ni boleh bangkit semula. Buka mata, Alhamdulillah. Tuan-tuan sekalian, agama mengatur kita macam tu. Tiap nikmat kamu ada, ingat pada Allah Azza wa Jalla. Hatta dalam keadaan benda-benda yang menakutkan kita, ingat pada Allah juga. Dentuman guruh dan kilat petir sama nyambar contohnya. Berdetun dentam. Kilat sama nyambar. Kita tengok pun takut. Kita tak hanya berkata, teruknya petang ni hujan lebat lah. Tak. Sebut kalimah. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Kita angkat nama Allah. Sebut Allah punya kuasa, Allah punya kekuatan, tak ada yang boleh melakukan. Allah yang Maha berkuasa. Dentuman kilat petir panah yang menyambar itu, la haula wala quwwata illa billah. Tuan-tuan, inilah perjalanan kita. Sebab itulah saya sebutkan doa ini, An-Naml sebelum ini mengajar kita banyak perkara. Akan datang kepada hati kita pencerahan. Hati yang buta boleh celik. Hati yang sakit boleh sembuh ni. Sebab apa? Kita ucap pada Allah Azza wa Jalla dengan harapan. Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya. Ya Allah, jadikan aku ini tetap syukur akan nikmat-Mu ke atasku, ya Allah. Tuan-tuan, nampak tak indahnya ucapan doa semacam ini? Mengekalkan kita dalam iman, mengekal kita dalam Islam, mengekal kita dalam ketakwaan, dan syukur akan nikmat Allah yang amat besar, banyak dan terlalu hebat ini. Nikmat yang tak pernah terhenti, macam air yang tak pernah berhenti mengalirnya. Sikit apa banyak, besar kecil, tuan-tuan, doain mengajar kita. Kemudian, saya sebutkan tadi, itulah agama. Kita bukan saja minta akan syukur pada kita. Wa ala walidayya, nikmat yang kau beri pada mak ayahku, ya Allah. Aku beribu, aku berbapa. Aku ada seorang ibu melahirkan aku, ya Allah. Aku celik-celik di bumi kerana ibu melahirkan aku. Dapat hidup sampai hari ini dah usia 60 tahun, 55 tahun, dah 30 tahun, 70 tahun. Engkau berikan aku rezeki, ya Allah. Atas nama seorang ayah, seorang bapa, seorang ibu. Nikmat ke tidak beribu bapa, tuan-tuan? Nikmat
Tadi Al-Fadhil, Ustaz kita, Ustaz Zuhairi, membacakan dalam rakaat yang kedua ada satu ayat, satu surah. Surah Yusuf tadi dibacakan kepada kita. Banyak cerita-cerita dalam surah Yusuf kalau kita nak korek balik. Baca kenikmatan seorang bapa kepada Nabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Dan bagaimana Nabi Yusuf syukur atas nikmat bapa yang cukup hebat itu. Tadi Ustaz Zuhairi baca dalam salat subuh kita tadi. Rakaat yang kedua. Tuan-tuan sekalian. Maka kita balik kepada soal bapa ni tuan-tuan. Menjadi sebahagian di antara perjalanan kita. Maka dalam ayat ini, surah ini, dalam doa ini kita minta apa? Kita minta Allah berikan kepada ibu bapa kita kebaikan, keselamatan, kebahagiaan, keamanan, kesejahteraan yang berkekalan. Apalagi kalaulah dalam situasi mak ayah kita yang masih hidup, hatta yang telah pergi. Dan banyak kaitan yang hidup telah pergi dengan agama. Kepada yang masih hidup kita minta apa? Kekalkan dalam kesihatan yang baik, iman yang sempurna, iman yang kuat dalam hatinya. Sebab masih hidup ni, masih hidup ini, kita nak nikmat agama berada dalam hati mereka. Mereka ada iman, ada agama, ada ilmu dalam mereka beramal. Itu yang kita harapkan. Kalau bapa telah pergi, mak telah pergi, kita minta apa? Kubur mereka bercahaya, roh mereka diangkat tempat yang terbaik, kampunan mereka capai malam siang, barakah mereka dalam barzakhnya ada, tenang di alam barzakh sama dengan orang soleh. Ini semua di antara rintihan kita sebenarnya. Tuan-tuan sebab itulah dalam ayat doa ini kita minta pada Allah Azza wa Jalla supaya Allah berikan ibu bapa kita an'amta alayya, kita dapat nikmat, kita syukur, atas mak ayah pun sama. Sebab itulah tuan-tuan sekalian, saya nak sikit ikatkan perbincangan ini sebab saya tak nak bincang tentang tafsir ni. Kita mengambil surah ini sebagai bacaan doa. Nak ikatkan sikit, kenapa kita minta pada Allah wa ala walidayya Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya. Kita minta Allah berikan kita ketahanan hidup dalam rezeki yang ada, masuk mak ayah kita sekali. Sebab ada satu rahsia besar tuan-tuan sekalian. Apa rahsia besarnya? Kita nak sangat satu masa akan datang, satu saat akan datang, atas apapun keadaan berlaku, kita nak, kita berkeinginan, kita berhasrat kepada Allah Azza wa Jalla, harapannya kita dengan mak ayah kita tidak berpisah. Tak berpisah kita ibu bapa kita. Tak bercerai dalam maksud tak berpisah dengan mak bapak kita. Bukan di dunia semata-mata, tapi di padang mahsyar sana. Kita nak dengan mereka tidak berpisah, terikat, melekat perjalanan kita sampai alam mahsyar nanti. Itu hasrat kita yang paling besar sekali. Saya sebut ini sebab beberapa ramai kalangan kita yang saya berfikir ke situ. Dalam urusan dunia ini, tuan-tuan jangan cakaplah melekat tak melekat, itulah kenyataan melekat. Secara konsep hubungan itu melekat. Dengan kita mak bapak kita rapat dekat, kita merapati, duduk bersama, kalau makan bersama, rumah bersama, dalam satu keluarga bersama, malam siang kita bersama-sama. Tengok wajah malam, pagi, malam, siang. Tak tengok wajah malam, berjumpa, duduk makan bersama, cium tangan, dakap peluk dia. Melekat, melekat. Apalagi kalau dalam satu hubungan keluarga yang rapat, bayang anak bersama-sama, bayang ada macam tu. Tuan-tuan, apakah melekat sekarang ini, kita hanya dunia saja. Kita nak sedapat mungkin
kita melekat ini akan berpanjangan ke alam sana. Tak berpisah. Jangan sampai satu ketika nanti ayah tanya, mana anak aku? Anak tanya, mana ayah aku? Anak tanya, mana mak aku? Mak tanya, mana anak-anak aku? Berpisah. Jalan mereka tak sama. Tak nak, tuan-tuan. Patutlah kita dalam hidup ini berfikirlah kita. Saya berfikir semalam saya sempat dengan anak-anak semalam bukan nak cerita. Siapa yang habis saya masukkan sikit. Saya cancel ceramah semalam, bukan cancel, minta tangguh dengan anak-anak. Sebab jarang anak dapat bersama ni, kumpul semua. Kebetulan 2-3 hari lahir saya dan soal cucu saya gabungkan sekali. Duduk dalam 3-4 jam itu daripada maghrib hingga jam 11 malam. Kita tengok wajah-wajah ni, saya sendiri. Mungkin anak tak perasan. Bisa bercakap, tengok wajah anak-anak, cucu membesar. Anak dah dewasa. Ayahnya dah makin berusia. Saya terbenung panjang. Tapi dalam kotak saya, aku sekarang dengan anak bersama. Dapat bersama, makan bersama. Apakah bersama ini akan aku dapat kekal sampai di alam sana? Teman-teman bukan tak menangis, tapi hati bercakap. Saya terbenung sekejap. Apakah situasi ini aku boleh kekal sampai alam sana? Wajah Bang Long aku dapat tengok macam sekarang. Wajah Kak Long dapat tengok macam sekarang. Wajah yang bongsu dapat tengok macam sekarang di alam sana nanti. Ataupun sampai masa berpisah tak macam sekarang. Saya terbenung. Betullah. Benda macam ni mengajar kita. Apa langkahnya? Doa ini sebahagian daripadanya. Doa ini sebahagian daripada cara kita. Apa dia kita minta? Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta 'alaihi wa 'ala walidayya. Kita nak bersama mak bapak kita. Saya cakap sekarang dengan anak-anak. Tapi saya juga ada mak bapak. Begitulah ceritanya. Kita minta satu masa akan datang. Mak kita, ayah kita tak berpisah dengan kita. Dan kita anak pun sama. Ini semua tuan-tuan adalah di bawah ketentuan Allah Subhanahu wa taala. Yang menentukan bagi kita, tapi kita minta. Allah punya kuasa, tapi kita punya kekuatan minta. Doa-doa ini diajar. Kerana ibu dan bapa adalah merupakan harta kita yang paling besar sekali. Bahkan tuan-tuan sedia maklum, dan ini pun satu aspek yang besar dalam kehidupan beragama kita. Kita tidak akan dapat meraih sebuah kehidupan yang berkat, sejahtera, selamat dan bahagia dengan maksud bahagia sebenar-benar dalam Islam ini, kecuali dengan kita menghormati, meradai dan merapati mak ayah masing-masing. Dalam Islam jelas, sehingga Nabi sebut kepada kita satu hukuman langsung Allah kepada hambanya. Allah hilangkan pintu keberkatan, Allah hilangkan pintu kerahmatan dengan sebab apa? Derhaka mak ayah. Bahkan Nabi letak di antara dosa besar dalam Islam. Dosa besar dalam Islam setara syirik dengan Allah Azza wa Jalla ialah derhaka. Satu hari Nabi sebut kepada sahabat, ala unabbiukum bi akbaril kabair. Adakah kamu nak dengar padaku satu perkara? Apakah dosa besar dalam Islam itu? Sahabat kata, bala, ya Rasulullah, dengar. Jawab Nabi, antara dosa besar ialah uququl walidaini, derhaka kepada ibu dan ayah. Menolak kasih sayang buat ibu ayah. Tak berapa nak cana dengan mak ayah. Tak kisah dengan mak ayah.
tak peduli dengan mak ayah, bahkan buang terus ke ataupun tak berapa nak syukur dengan mak ayah ada, cukup itu adalah pendurhakaan, menghilangkan barakah. Saya tak nak bincang itu tuan-tuan, tapi nak sebut kepada tuan-tuan ialah ini sebahagian rintihan kita. Ada di sana kebaikan. Baik ayah telah meninggal, ibu telah meninggal, masih ada sekalipun baik. Kemudiannya, dalam doa tadi, doa Al-Quran ni, kita berkata minta Allah syukur, beri kita syukuran yang menebal. Kita nak apa lagi? Wa an a'mala salihan tardah. Yang kita minta pada Allah juga dalam doa ini ialah supaya kita ni dalam keadaan aku tetap mengerjakan amal engkau redha. An a'mala salihan tardah. Aku harap ya Allah aku dapat buat segala amal saleh engkau redha. Tengok tuan-tuan dirahmati Allah sekalian. Ini saya cadang tak nak baca 3-4 doa ni sebenarnya. Saya cadang nak tengok dalam 3-4 doa daripada surah Al-Baqarah ada, Ali Imran ada, termasuk Al-Kahfi ada. Tapi yang ni pun dah memadai untuk tempoh close pagi ni. Dalam doa yang kita minta apa? Di samping kita minta Allah berikan kita kesyukuran macam tadi, sebut dah tadi. Wa an a'mala salihan tardah. Ya Allah, aku ni mampu, dapat, boleh buat amal salah engkau radai. Tuan-tuan ingat, sebab kita dalam hidup ini ancaman amat besar. Bukan ancaman cuaca, hujan turun tak turun. Bukan ancaman sekadar masalah di luar sana, musuh macam-macam. Itu ancaman juga. Ancaman kita yang paling besar ialah ancaman dalaman kita sendiri. Kita bertembung di antara kita punya hati dengan kebaikan ataupun tidak. Nak buat ke tidak kebaikan? Kadang-kadang bukan faktor luar, dalaman kita. Ancaman itu datang pada kita juga. Nak buat amal salah, kadang-kadang nafsu kita jadikan kita hilang kebijaksanaan. Kadang-kadang syaitan goda kita nak buat amal salah, datang serangan syaitan yang merosakkan kita. Sebab itulah nak buat amal soleh bukan mudah. Sebab itulah kita minta kepada Allah Azza wa Jalla apa kita minta? Wa an a'mala salihan tardah. Tolong ya Allah. Aku ni mampu dapat buat amal soleh engkau redai. Kenapa tuan-tuan? Sebab setiap apa yang kita buat dalam hidup ini ada nilai si Allah Subhanahu wa taala. Dalam salah satu dua keadaan, sama ada amal kita, amal yang Allah redha, ataupun amal Tuhan tidak redha. Itu saja. Amalan yang Allah redha, atau amal yang Tuhan tak redha, murkai. Tak ada yang ketiga. Kita bercakap saja. Contoh, cakap saja. Keluar perkataan dari bibir kita, sama ada ucapan itu Allah redha, ataupun mungkin Allah tak redha. Amal tu kita sebut perkataan yang baik, membuat kebaikan untuk kita dan orang lain, cukuplah. Amal Allah redha lah tu. Tapi ucapan ke bibir kita boleh jadi amalnya apa dia? Perkataan yang sia-sia, melalaikan, bahkan merosakkan orang dengan cercaan, celaan dan maki hamun. Allah redha tidak? Tak redha. Amal soleh ni tuan-tuan berlaku dalam keadaan bila Allah redha, soleh. Tak redha, tidak. Bukan saja masalah bibir mulut, kita punya perbuatan dan amalan yang lain, baik kaki tangan, pegang kita, dia situ saja kuncinya. Satulah dalam hidup beragama, pegang kunci ni. Aku nak buat sesuatu perkara ini, pahala ke dosa? Ini kunci penting. Sebab kata Imam Al-Ghazali rahmatullahi alaihi dalam kitab Ihya Ulumuddin, dalam bab tentang isu-isu berkait dengan soal kita kehidupan ini, kita punya panca indera, kata Imam Al-Ghazali, tiap apapun perbuatan kita, amal kita, sama ada kita mencipta pahala ataupun dosa. Itu saja. Dan kita boleh tahu, boleh faham, aku pegang benda ni dosa ke pahala? Pegang,
Aku ucap ini dosa pahala. Aku melangkah tempat baik ke buruk. Kata Imam Al-Ghazali, fal khiyaru ma'ak, pilihan bersama kamu. Wa hadainahu najdain, Allah beri kita dua jalan. Jalan utama, jalan kebaikan, jalan dosa. Jadi tuan kita nak daripada Allah Azza wa Jalla apa dia? Wa an a'mala salihan tardha, aku nak ya Allah kau beri harga aku ini supaya aku ni hidup dalam amal salih. Ini rayuan tuan-tuan. Sebab kita kadang-kadang kekuatan tidak kuat. Yang kuat nafsu. Yang kuat ialah kejahatan syaitan. Yang kuat ialah tarikan-tarikan kepada keburukan lebih pada kebaikan. Satu ungkapan daripada Syekh Ahmad Ar-Rashid dalam kitabnya Al-Muntalaq. Ini seorang pendakwah terkenal pada Iraq. Dia kata, dalam hidup ini, tarikan kepada kejahatan lebih mudah ditarikan kepada kebaikan. Dorongan pada kejahatan lebih mudah daripada dorongan pada kebaikan. Percayalah. Dia ada ungkap itu. Dorongan kepada kejahatan lebih mudah tertarik daripada dorongan ke arah kebaikan. Saya pegang ayat ini dan renung. Apakah di antara maksud tersirat di sebalik itu? Betul tuan-tuan. Saya kata betul sebab itu penilaian saya lah. Kalau tak betul, saya tak betulnya. Kadang-kadang tarikan tu ke arah keburukan lebih pada lebih pada kebaikan, kejahatan. Niat kita baik dah, nak buat baik, tapi kadang boleh berubah tu. So apa? Nafsu kontrol kita. Syaitan kuasa akhir tak terbuat. Terbuat juga benda yang tak. Ini sebagai contoh saya lah. Jadi kita dalam hidup ini kita minta kepada Allah pada dia. Wa an a'mala salihan tardha, ya Allah aku mohon padamu untuk aku buat amal saleh engkau redha-Nya ya Allah. Kita merayu. Malam, siang, pagi, petang, senja, dini hari tak kira masa waktu. Kepada Allah kita minta. Kemudian wa adkhilni bi rahmatika fi ibadikas salihin. Yang ketiga, paling tidak doa ada 3 benda kita minta. Untuk kita dan mak bapak. Kedua, amal saleh. Ketiganya, wa adkhilni bi rahmatika fi ibadikas salihin. Kita minta Allah golongkan kita dalam kelompok hamba-Mu yang salih. Tengok tuan-tuan, berasa tak doa ini satu doa yang begitu hebat? Quran bagi tahu ni, Allah ajar kita macam tu. Kita minta apa dia? Wa adkhilni bi rahmatika fi ibadikas salihin. Ya Allah, masukkan aku ni dalam senarai golongan hamba-Mu yang salih. Sebab akhirnya perjalanan kita sebagai manusia, kita nak berada kelompok yang baik, golongan yang salah, golongan yang berilmu, golongan yang beriman, tidak bersama golongan yang kufur dan syirik, jahat, maksiat kepada Allah Azza wa Jalla. Dan hakikat hidup ini macam itu. Betullah kita berharap, anggap berharap, di mana hujungnya kita nanti? Bersama Rasul-Rasul, Nabi-Nabi, As-Salihun, Asy-Syuhada, wa hasuna ulaika rafiqah. Kadang-kadang imam kita baca doa lepas bayang, itulah dia. Ya Allah, golongkan kami dalam kelompok galangan Nabi-Nabi, Rasul-Rasul, para syuhada, orang salih dan orang Kau redai. Itu rayuan tu. Maka disinilah kita punya penghujung kita harapkan sangat-sangat. Tapi untuk mencapai semua ini, ia bukan satu angan kosong. Saya sebut ini sebab dalam fenomena dunia semasa kita, kalau saya dan tuan tidak mencari orang-orang saleh untuk didekati, dihampiri dalam suasana kehidupan semasa kita, dan tempat salah pun kita tak cari, kerana kita dapat bersama golongan salah di padang mahsyar nanti.
Batulah usaha kita sekarang ini, dalam dunia sekarang, tak boleh tidak mesti ke situ. Tempat yang terbaik kita kena cari. Namanya tempat ilmu. Orang-orang beriman dekati. Itulah orang boleh memandu kita, menegur kita, beri kita ilmu, suntikan iman dan amal, motivasi keimanan. Orang-orang yang baik-baik kita dekati, rapati untuk dapatkan segala pintu rahmat, kekuatan kepada Allah Azza wa Jalla bawa kita. Tapi kalau kita dalam suasana hidup, kita bebas, tak kenal rumah Allah Azza wa Jalla, tak kenal pun orang baik, agaknya masuk dah ayat ini. Wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika salihin. Tak masuk lah. Batulah kita minta kepada Allah Azza wa Jalla, kita merayu dengan usaha kita sekali. Tuan-tuan sekalian, saya kalau nak sebut tentang cerita minta bersama golongan saleh ini, panjang cerita pula. Tapi ini di antara satu peringkat yang paling penting dalam hidup beragama kita. Kerana kesolehan orang yang soleh ini ada cahaya buat kita. Baru 2 hari lepas saya baca satu hadis. Hari 2 hari lepas tidaklah. Dan pilih 6 hari lepas, hari Isnin. Kebetulan malam tu kuliah tetap di masjid Seksyen 7 Syah Alam. Bicara tentang kitab Salihin, masuk bab jenazah. Isnin lepas. Masih ingat lagi dalam kepala ni. Baru 2-3 hari ni, tinggal lagi lepas minggu 2 lupa lah. Biasa dah. Ingatan hilang. Ada satu hadis tentang bab jenazah. Daripada Nabi bersabda, Muslim. Nak tengok tuan-tuan, cantik kita bila kita dapat orang soleh bersama kita, berahmat menanti itu. Nabi kata apa? Ma min muslimin yamut. Mana-mana orang Islam meninggal dunia, fayusalli alaihi 40 rajulan la yusyrikuna billahi fasyafa'amullah fih. Mana-mana orang Islam meninggal dunia dan orang sembahyang atasnya ada 40 orang saleh, kita meninggal dunia. Yang solat jenazah kita ni ada paling kurang 40 orang yang alim, yang saleh, yang baik-baik, yang ada ilmu di dada. Kerana dia sebatas kita 40 orang tadi, Allah sedia nak berikan kita meninggal syafaat. Mana apa? Keselamatan di alam barzakh. Selamat sejahtera. Bahagia di alam kubur. Sebab ada orang semayang atas kita 40 orang soleh. Apalagi kalau 4,000 orang, 400 orang. Yang semayang bukan 40 orang, 4,000 orang. Penuh masjid. Hafiz Quran, orang alim, orang berilmu, tutup imam, orang-orang beragama. Kita jenazah. Tuan-tuan sekalian, tak berasakah ini semua ini satu rezeki? Yang datang tak perlu dia bayar. Berjalan 2 jam dia datang. Sebab apa? Dia kenal si mati ni orang yang baik. Jadi bukan orang baik. Orang baik datang ziarah dia. Sebab kawan dia, teman taulannya, dikenalinya. Yang datang bukan 40, 100, 200 orang. Penuh masjid. Orang-orang saleh. Yang mati kata Nabi, Allah akan bantu di alam barzakhnya dengan syafaat. Allahu Akbar. Tapi kalau kita masih hidup, orang saleh kita tak kenal, tu imam pun tak kenal, jenazah kita orang sembahyang, tapi bercampur lah. Yang sembahyang tu bercampur lah. Ada, ialah macam-macam. Rezeki tu tak adalah jawabnya. Tapi kenapa kita sampai tahap boleh kenal orang beriman datang, tuan-tuan sekalian? Sebab bila tengok kematian-kematian berlaku, saya rasa sebab kita pun bersama dengan solat jenazah. Jenazah siapa pun meninggal itu dalam saf, tengok orang-orang alim belaka, orang-orang berilmu, saf penuh, bukan satu saf, 5-6 saf. Kita tengok, kita rasa Allah, beruntungnya si mati ni, bahagia si mati ni, ya Allah. Ratusan ribuan doa kepadanya, datang solat jenazah. Tuan-tuan sekalian, yang datang dengan hati, dengan jiwa, berjalan 2 jam pun sampai dia, 100 km pun sampai nak solat jenazah kepada kawan yang mati ni. Ini orang baik. Tuan-tuan sekalian, rezeki.
Tapi kalau kita tak kenal orang, solat jenazah 30 orang tu lah bercampur. 30 orang dia pula tak pernah jenazah solat pun, angkat takbir saja jawabnya. Bacaanmu tak tahu ke mana. Tuan-tuan, ini bukan satu telahan yang tak baik, tapi saya ingatkan diri saya. Rezeki kita dengan orang soleh, tuan-tuan, insya-Allah besar. Sampai saat mati kita ada barakah menanti dengan doa-doa mereka pada Allah Azza wa Jalla. Mudah-mudahan Allah berikan kita rezeki, insya-Allah. Itulah sekadar pada pagi ini, dah memadai, hampir sejam dah saya bercakap. Tak boleh panjang-panjang. Ini dah melampau masanya. Tuan-tuan sekalian, maka ambil kesempatan untuk kita terus mengamali. Balik nanti, rekodkanlah ayat ini dalam diary tuan-tuan, dalam ingatan, dalam apa saja. Baca, rekodkan dan sentiasa baca. Surah An-Naml, ayat 19. Rabbi awza'ni an ashkura ni'mataka allati alayya wa ala walidayya wa na'amala salihan tardah wa adkhilni birahmatika fi ibadika salih. Mudah-mudahan dengan rintihan yang munajat bacaan ayat macam ni pada Al-Quranul Karim, Allah akan campak pada kita pintu kerahmatan, keamanan, keselamatan, keredaan. Allah tidak kecewakan kita. Allah tahu hambaku minta, dia benar minta, aku tak akan tinggalkannya. Apa dia minta? Allah suruh minta macam tu. Wallahu alam. Ya Allah, ya Tuhan kami, berkatilah kami, ya Allah, rahmatilah kami. Itulah sekadar apa yang dapat sampaikan pada pagi ini. Mudah-mudahan Allah sentiasa berikan saya dan tuan-tuan semua pintu kerahmatan dan keberkatan. Amin ya rabbal alamin. Dalam kadar kemampuan kita, tuan-tuan sekalian, kita ni manusia lemah. Tapi kita berharap pada Allah segala-galanya, insya-Allah Allah tidak akan kecewakan kita. Itu saja. Tidak ada orang kecewa dan tak akan dikecewakan Allah Azza wa Jalla, melainkan dia mengecewakan Allah Subhanahu wa taala. Wallahu alam. Aqulu qawli hadza astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruh al-ghafurur rahim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ridha'aka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka 'afuwwun karimun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna. Allahumma nawwir qulubana bil iman. Allahumma nawwir hayatana bil iman. Allahumma ahsin 'aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa 'adzabil akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina 'adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.